봐. 일로 봐. 났어. 여기가 gembull. Gembull. Halo. Halo. 아니 얘가 왜 여기 Kakak Adis. Kakak Adis datang tuh. Kakak Adis. Halo. 좋아요. 열려고요 문. 어디 구경이나 해보자고. 내 지구밖에 어떤 데인지. Apa? Nih. Ya, pegang. Dulu, Pak. Dulu, Pak. Siapa nih gembullnya? Dulu, Pak. Dulu. Tuh. Jatuh lah. Ding, dah, boom. Ya, udah cantik, Bah. 씻어주십시오. Udah selesai.